Okay, Assalamualaikum semua. Untuk slide kali ini, cikgu akan terangkan tentang plant hormone. Okay, in plant, response is controlled by plant hormone or plant growth regulator. What is plant hormone? A plant hormone is a chemical substance which is produced by the plant and influences the growth and development of plant. Example of plant hormone is auxin and ethylene. Okay, plant hormone ni adalah sejenis bahan kimia yang ada di dalam tumbuh-tumbuhan yang akan mempengaruhi pembesaran pokok dan perkembangan pada pokok. Contohnya auxin dan ethylene. Dan ada banyak lagi contoh plant hormone. Okay, effect of auxin on growth and responses. Plant respond to stimuli by growing in a certain direction. This growth response called tropism. This tropism are controlled by auxin. Okay, pada lower form awak semua pernah belajar tentang phototropism, hydrotropism dan geotropism. Tetapi masa lower form kita cuma tahu tentang direction. Okay, pokok, kebanyakan pokok dia punya shoot akan tunjuk phototropism, akar akan menunjukkan hydrotropism dan geotropism. Tapi bila naik upper form, kita kena belajar apa yang menyebabkan tropism tu. Okay, sebenarnya tropism itu disebabkan oleh auxin. Okay, function of auxin is promote cell elongation and cell ataupun kita panggil cell lengthening. Okay, and increase the rate of cell division. Auxin are produced in apical meristem of coleoptile. As auxin from the tips of the shoot move down to the region of cell elongation, the hormone stimulate growth and elongation or lengthening of the stem or shoot. Okay, bermaksud sini auxin ni sebenarnya naturally produce dekat bahagian apical meristem. Okay, apical meristem ni adalah hujung pucuk, okay, ataupun hujung akar yang kita panggil coleoptile. Okay, untuk next slide kita tengok apa itu coleoptile. Okay, auxin tu produce dekat hujung pucuk, kemudian dia akan bergerak ke bahagian bawah iaitu zone cell elongation untuk mempengaruhi ataupun merangsang pertumbuhan dan pemanjangan pucuk. Okay, this is the coleoptile. Okay, it's a tough protective sheet that enclose the shoot tip of the monocotyledonous plant. Okay, when the coleoptile degenerate during seed germination, the shoot emerge. Okay, ini adalah contoh coleoptile pada biji benih jagung. Okay, apabila biji benih jagung bercambah, dia akan mengeluarkan shoot tips. Okay, dekat bahagian shoot tip tu kita akan nampak ada bahagian yang kita panggil coleoptile di bawah bahagian daun pokok. Okay. Okay, this is the effect of auxin on the growth response in the shoot. Okay, in the shoot, okay, there are three zones: zone of cell division, zone of cell elongation, and zone of cell differentiation. Okay, first part is cell division. Okay, first of all, the auxin are produced in the apical meristem of the coleoptile. And then after that, auxin will diffuse from the tip of the coleoptile, move into the zone of cell elongation. And then the high concentration of auxin in the shoot promote cell elongation. Okay, and then even distribution of auxin cause the cell to elongate at the same rate. Even growth of cell of the zone of cell elongation and coleoptile will grow straight up. Okay, maksud gambar rajah ni adalah this is the effect of auxin, kesan auxin terhadap pemanjangan pucuk. Okay, pertama sekali auxin tu dia dihasilkan di bahagian hujung sekali, iaitu apical meristem of coleoptile. Kemudian auxin akan
diffuse ataupun meresap daripada bahagian hujung tadi pergi ke bahagian bawah, iaitu zone cell of elongation. And then bila dah bergerak ke zone of cell elongation, concentration of auxin tu akan tinggi di bahagian zone of cell elongation tadi. So fungsi auxin ni kan adalah nak memanjangkan sel. Jadi bila high concentration of auxin dekat bahagian zone of cell elongation, dia akan promote cell elongation supaya bahagian elongation, bahagian zone of cell elongation tu akan lebih panjang. Jadi bila dapat distribution ataupun taburan auxin yang sekata, even distribution, dia akan menyebabkan sel itu akan memanjang pada kadar yang sama, same rate. Kemudian dia akan menyebabkan koloptai itu akan tegak, akan bercambah secara tegak bila dapat taburan yang sekata. Okay, this is the experiment to investigate the effect of auxin on the growth of collecti. First, we put the collecti in the dark to prevent the sunlight. For the first experiment, the tip of collecti will cut off just above the zone of cell elongation. Experiment number 2, the tip placed on the jelly-like or block of agar or gelatin. The third experiment, we put the tip placed on the agar block but one side of the collecti. Okay, so for the next slide, we can observe the result of the experiment. Okay, untuk eksperimen ini untuk menyiasat tentang kesan auxin. Okay, eksperimen yang pertama, kita potong koloptai. Okay, and then kita letakkan koloptai tu atas gel. Kemudian gel tu kita letak atas koloptai yang telah dipotong bahagian hujungnya. Okay, untuk eksperimen yang ketiga, kita ambil koloptai yang dah dipotong, letak atas agar, tapi agar tu kita letakkan sebelah sahaja. Okay, this is the result of experiment. Experiment number 1. Okay, no further growth. Okay, because there is no coloptai, so there is no auxin. Okay, experiment number 2, we put the agar block placed on the cut coloptai, so the coloptai will grow straight up. Okay, because of the agar can allow the diffusion of auxin. Okay, and then auxin will diffuse into the stems. Okay, and then the experiment number 3, the agar block placed on the side of the coloptai, and then the coloptai grows in a curve. Okay, because only one side, okay, we receive the auxin from the agar block. Okay, untuk eksperimen yang pertama, no further growth, maksudnya koloptai itu tidak meninggi ataupun tidak bercambah kerana koloptai telah dibuang. Jadi tidak ada auxin yang akan mempengaruhi pemanjangan. Okay, untuk eksperimen yang kedua, koloptai grow straight up. Sebab apa? Sebab auxin, sebelum kita letakkan agar block, kita telah letakkan hujung koloptai yang telah dipotong untuk slide sebelum ni. Kemudian auxin tu telah meresap masuk ke dalam blok agar. Kemudian blok agar diletakkan di atas koloptai yang telah dipotong. Ini menyebabkan koloptai daripada blok agar tu diffuse secara sekata pada bahagian koloptai yang dah dipotong. Jadi dia akan memanjang straight. Okay. Manakala yang eksperimen yang ketiga, blok agar yang kita dah letak koloptai yang dipotong, so dia akan membenarkan resapan auxin dalam blok agar, tetapi kita letak sebelah sahaja, jadi terdapat sebaran yang tidak sekata pada bahagian koloptai itu, iaitu bahagian yang ada blok agar sahaja yang menerima auxin, yang cikgu dah tandakan warna bintik-bintik warna merah.
So di bahagian yang bintik-bintik warna merah saja ada ausin, maka bahagian itu saja yang memanjang. Jadi ini yang menyebabkan collecti grows in a curve. Dia akan membengkok. So the conclusion is from the experiment, okay, ausin are produced in apical meristem of the shoot, and ausin promote the elongation of cell in the shoot. Okay, so ke kesimpulan yang kita buat daripada 3 eksperimen tadi adalah ausin ada dihasilkan di bahagian hujung pucuk, iaitu hujung collecti, dan ausin ni akan mempengaruhi pemanjangan sel pada bahagian pucuk. Okay, this slide to show the effect of light on the ausin distribution, and then this is what is the cause of the shoot. Show positive phototropism. Okay, so we put the light on the left side, and then the lateral redistribution of ausin to the shaded side. Okay, after that a redistribution stops as ausin move down collecti, and then higher ausin concentration causes more rapid growth on the shaded side, resulting it will curve towards light. Okey, ini eksperimen ni menunjukkan kenapa shoot ataupun pucuk menunjukkan positif phototropism. Okey, bila kita letak cahaya di belah kiri, ausin akan bergerak ke bahagian yang lebih teduh ataupun bahagian yang tidak terdedah kepada cahaya. Di dalam gambar rajah ni yang berwarna purple. Okay, so bila ausin bergerak ke bahagian shaded side ataupun bahagian yang lebih teduh, so ausin tu akan bergerak ke bawah. Okay, dia akan bergerak ke bawah di belah kanan. Kemudian, so belah kanan akan menerima ausin yang lebih banyak, iaitu shaded side is more concentration of ausin. So, ausin kan promote elongation. So, belah kanan akan lebih memanjang berbanding belah kiri. Jadi yang ni akan menyebabkan shoot tu akan curve towards light and show the positive phototropism. Okay, this is the example of tropism. First, phototropism. So phototropism, the stimulus is direction of light from one side. So the shoot will bend towards the light to show the positive phototropism, and the roots will grow away from light, show the negative phototropism. And another type of tropism is geotropism, force of gravity. The stimulus is force of gravity. The shoot grows upwards against the force of gravity to show the negative geotropism, and the roots grow downwards in the direction of the gravity to show the positive geotropism. Okay, untuk yang bahagian example of tropism ni saya rasa semua boleh faham. Sebab phototropism kita faham iaitu foto atau menunjukkan dia punya stimulus dia adalah light. Seperti yang pernah belajar semasa lower form, shoot bend towards light, jadi positive phototropism. Root grow away from light, negative phototropism. Untuk geotropism, shoot grow upwards against the force of gravity, ditunjukkan negative geotropism, manakala roots grow downwards to show the positive geotropism. Okay, this is the another experiment. Okay, experiment 1 to show the light from all direction, and then the result is the rate of growth of cell of the zone elongation is the same, so the collecti will grow straight up. And in experiment number 2, an unilateral light, okay, and then the ausin will diffuse into the zone of cell elongation and accumulated on the shaded side, and then the collecti will grow towards the light to show the positive phototropism. Okay, eksperimen pertama kita bagi cahaya dari semua arah. So bila cahaya dari semua arah, collecti itu akan grow straight up.
Okay, dia akan bercambah dan bercambah ke atas straight lah. Untuk eksperimen nombor 2, unilateral light. So kita bagi ke sebelah kiri saja. So bila cahaya di sebelah kiri, maka pucuk tu akan bengkok ke sebelah kiri disebabkan oleh sebabnya sama macam yang slide sebelum ni, iaitu more oxygen accumulated on the shaded side. So the higher concentration of oxygen on the shaded side, it will grows towards the light. Okay, this is experiment. We put different type of things that cover the colloid tie. First, cover with foil. Okay. Second, separated by agar block. Third is separated by mica plate. Okay, we give the unilateral light. Okay, after 1 day, colloid tie untuk for the experiment for the colloid tie that's covered with foil, the colloid tie grows straight up. For the agar block, the colloid tie bends towards the light, and for the mica plate, the growth of colloid tie inhibited. Okay. Okay, untuk eksperimen yang ketiga ni, yang pertama cover with foil, tapi bahagi cahaya ke sebelah kiri saja. Kenapa dia akan straight up? Disebabkan oleh bahagian colloid tie itu tidak terkena cahaya. Sebab dia dah ditutup oleh aluminium foil, jadi dia tidak terpengaruh dengan cahaya. Bila dia tidak terpengaruh dengan cahaya, colloid tie itu akan the oxygen yang produce di hujung colloid tie tu akan diffuse macam biasa ke bawah ke zone of cell elongation. So bila dia diffuse pada zone of cell elongation, dia akan straight up macam biasa. Okay. Untuk agar block, kenapa dia membengkok? Okay. Okay, pertama sebab kita dah bagi unilateral light. Okay. Lepas tu agar block, macam seperti yang slide sebelum ni, agar block allow the diffusion of oxygen. So bila letak agar block, lepas tu cahaya sebelah kiri saja, of course shoot tu akan bend towards light. Okay, sebab agar block tu membenarkan oxygen diffuse melalui agar block. Untuk mica plate, kenapa dia inhibited? Disebabkan mica plate sejenis bahan yang tidak membenarkan oxygen lalu, okay, ataupun oxygen tu diffuse. Jadi bila letak mica plate antara colloid tie dengan stem tu, after 1 day, the growth of colloid tie inhibited sebab oxygen tak boleh melalui mica plate. Okay, the conclusion is the tip of the colloid tie is the light sensitive region. Okay, the meristem cell of the tip of root produce oxygen, and then oxygen move away from the light and accumulate in the shaded side. High concentration of oxygen in the shoot promote elongation of cell in the shoot, but high concentration of oxygen in the root inhibit elongation of cell in the root. Okay, kesimpulannya adalah hujung colloid tie adalah bahagian yang sangat sensitif kepada cahaya. Okay, hujung pucuk akan produce oxygen. Oxygen pula akan bergerak menjauhi cahaya dan berkumpul di bahagian yang teduh ataupun di shaded side. Untuk bahagian shoot ataupun bahagian pucuk, high concentration of oxygen, kepekatan oxygen yang sangat tinggi di bahagian pucuk akan menggalakkan pemanjangan sel, promote elongation of cell, tetapi kepekatan yang tinggi oxygen di bahagian akar akan merencat pemanjangan sel. Okay, untuk next slide kita akan tengok macam mana dekat shoot promote cell elongation, dekat root inhibit elongation. Okay, for this slide I will explain about how the root will show the positive geotropism, while the shoot will show negative geotropism. First of all, a germinating seed is placed in the duct
with its young shoot and root laid out horizontally. Okay, and then after several days, we can see the tip of shoot will grow upwards. Okay, and the tips of root will grow downwards. Okay, what actually happen in the concentration of oxygen in the shoot tip and root tip? Okay, so in the tip of shoot, high concentration of oxygen on the lower side of shoot promote growth, and then it will cause the tip of shoot will grow upwards. Okay, why? High concentration of oxygen on the lower side of root will inhibit the growth, and it will cause the tip of root will grow downwards. Okay, ini yang saya akan terangkan macam ni. Okay, dia based on conclusion pada slide yang sebelum ni. Okay, kita letakkan biji benih yang telah bercambah bahagian hujung akar dan hujung pucuk. Tapi kita letak secara horizontal. Kemudian setelah beberapa hari, kita nampak bahagian shoot tu dia akan naik ke atas, manakala bahagian root akan turun ke dalam, ke bawah tanah lah. Okay, sebab apa? Sebab pada permulaannya, concentration of oxygen tu akan ditarik oleh graviti bahagian bawah. Bahagian hujung shoot tip dengan root tip akan semuanya akan pergi lebih banyak daripada bahagian bawah shoot dengan bawah root. Jadi ikut fakta sebelum ni adalah bila high concentration of oxygen dekat bahagian shoot promote elongation. So jadi bahagian bawah tu menyebabkan oxygen tu akan bergerak ke bahagian bawah, jadi menyebabkan pucuk akan bengkok ke atas sebab concentration oxygen bahagian bawah banyak. Manakala di bahagian pucuk, concentration oxygen tu bergerak di bahagian bawah tu disebabkan oleh graviti. Tetapi bila high concentration oxygen dekat root, dia akan inhibit. Bila dia inhibit, dia akan membengkok ke bawah. Okay, this is the commercial uses of oxygen. Hormone rooting powder to produce root quickly, selective weed killer, fruit setting, parthenocopy, producing bushy plant and promoting growth of plant and fruit. Okay, this is how the hormone oxygen or ghrelin used in parthenocopy. Okay, hormone such as oxygen and ghrelin induce the wall of ovary to develop. So ovary wall develop into the flesh of fruit. Fruit is produced without seed and formation of fruit without fertilization. The name of method is called parthenocopy. Ini adalah satu contoh kegunaan oxygen dalam pertanian, ya, iaitu menghasilkan buah tanpa biji. Yang kita panggil kaedahnya parthenocopy. Hormon tu kita akan spray kepada bunga yang belum lagi unfertilized, yang belum lagi ada fertilization. Jadi bunga tu akan berkembang menjadi buah, dan buah tu akan berkembang tanpa ada biji. Okay, another type of hormone is ethylene. The commercial uses of ethylene is promoting of ripening fruit, fruit ripening. And then the fruit can be ripened quickly for sale and when exposing them to the ethylene gas. Okay, ethylene ni adalah hormon yang semula jadi dihasilkan oleh buah yang sedang masak. Okay, jadi bila buah yang sedang masak, kita akan dapati dia akan meruak dalam bentuk gas. Jadi selalunya ethylene gas ni digunakan untuk mempercepatkan pemasakan buah.